Wih, tak lopeh bang, wih. Lopeh tu. Nah. Pergi lepas ulur itu dulu. Ah, pusing kadang sikit. Alah, mati. Ambil buik tu. Kayu semen ada lori depan lah.
sambil berkelana, renung sasana bermusafir berkelana, hidupkan jiwa kita semua. Allahu Rabbi, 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 Allahu Rabbi. Oh, sini tengah buat, ada mungkin nak buat pada muka ikan kot. Tolong jisana iki kutu aywa kizu tu siti kimi wa heyao tobi dashita mafuyu no sora no shita ni ame kake te ta te kumoto arai kake no senta pu Uno awana yureteta kimi no kaori ga yureteta daimanaku furi sasagu kono yuki no yoni kimi o aiseba yukata madoni furi sasagu kono yuki no yoni Utare no aiwa nagareta Kono nagai fuyu ga Owaru made ni nani ko mitsukete ikiyo Nara wo shinjite ikite yuko Kono fuyu ga
lagi 6 kilometer lagi nak sampai ke Ringlet. Kurang 2 batu ni.
pendaki ni biasanya dia akan guna gear 3, gear 2, gear 3, gear 2. Tengoklah. Kalau pakai manual lah. Kalau pakai auto tu tengok drive ke ataupun 3 ke macam mana. Tapi saya lebih suka buat jalan dapat kamera ni. Sebab bagi saya lebih lebih selamat lah. Keinginan masing-masing. Oh, ini memang baik punya seleko. Ya. Oops. Jangan lupa. Oh, berat transit rupanya ada eh. Pas daripada kameran ke tapak. Menarik ni. Nanti boleh tengok. Mungkin satu masa nanti saya akan kamera naik bas. Ada bas tu punya. Kapal ke kamera tu. Sekurang-kurangnya 3 kali buat. Dah sekali masa apa sih? Tak sopan.
Ingat lagu tu. Jangan pisahkan aku dan dia. Tolong Tuhan tolonglah. Ku cinta dia. Kita bersama di dalam suka dan duka. Ingat lagi lagu tu. Hey, tu lagu tema percutian Cameron. Kisah 92 eh. Kasih untuk kawan-kawan. Natasha satu masuk dulu. Abadi Waida. Alah. Waida bukan susah sangat. Sekali-sekali turun nak Cameron kan. Beri besar ni. Ha, ni nampak ni. Oh. Okey, dah sampai kamera ni. Ya. Sampai ke kamera tu kita. Alhamdulillah, semua alhamdulillah. Ke kanan ke rauh eh. Orang
daripada Timur nak ke Cameron memang ikut jalan daripada sana lah. Setengah-setengah B-Farm
Potter State FB. Puh, dahsyat. Siapa ada kerja TMB sini, syok lah.
Nak minum sini juga. Tak tahulah apa nak diminum. Berhenti orang ha. Oh itu dia. Ramai. Tapi dah janji dengan adik ni, tunggu kat tanah rata. Orang tak berkabel datang sini lah. Sejuk-sejuk macam hei. Malam-malam tunggu tanda ha. Ini sedap ni kita minum kopi petang kan okay? Tiga kata semua cantik lah, very nice lah ketua putih sambil melihat kebun apa di kamera yang dipopular kat dalam filem Ombak Rindu tak sangka weh.
girl pun ada rasanya. Aku dah call kan, dapat reservation dulu Point Hotel. Point Hotel ni dalam tanah kata lah. Kalau makan nasi lauk tempe je lah dapat RM8. Okey tu. Ah, kapal dah sampai dah. Oh, oh, oh. Oh, sampai dah. Okey, sampailah kembali kita di sini. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.